Budak sekolah balik pukul 6:30. Budak sekolah ramai, dorang masuk kandang harimau. Sebelum balik, kereta-kereta depan, budak-budak masuk kandangnya. Baru ibu bapa panggil, orang panggil, ini kereta keluar dari kandang, boleh. Semua bapa-bapa, ibu-ibu semua tunggu ni, pakai motor semua, tunggu. Inilah aku buah Kalimantan. Oh, datang banyak. Kandang dulu, tak boleh ambil sebarang anak, masuk kandang dulu, lepas kandang baru boleh keluar. Okey kandang. Masih lama sikit. Masuk kandang. Semua bapak-bapak berdiri tengok anak masuk kandang. Lepas masuk kandang baru boleh panggil bapak. Ini nombor kereta boleh keluar leo. Sekolah Cina Ulu Tiram Sungai Tiram. Banyak itu cerita. Masuk kandang. Okay, jangan lupa like, subscribe, and share. Okay, bye.